Action. Okay. Shot 1, shot 2, shot 3. Siap. So welcome dan selamat datang kepada podcast shot kita ni. Okay. So kalau yang kali pertama datang untuk mendengar yang podcast shot kita ni, kamu bolehlah pergi tengok yang sebelum ni, topik-topik yang senorok jugalah. Okay. So hari ini kami akan meneruskan dengan episod yang ke-10 lah. So kenapa adalah episod ke-10 lah? Ada orang tahu kan? Oh, bolehlah tiada orang tahu. Okay. So disebabkan sebab last time kan episod 9, so kali ini 10 lah. Ya. Ada betul kan? So episod 10 ni kita akan membincangkan satu isu lah yang sangat agak membimbangkan lah pada masa terkini lah. Okay. So adalah tajuk dia adalah tekanan akademik yang boleh membawa kepada masalah kesihatan mental dan juga kes bunuh diri di kalangan pelajar. Okay. So bersama saya sekarang ni mempunyai panel yang sangat hebat yang akan berkongsi pandangan mereka. Okay. So mula-mula let's go short time. Okay. Mula-mula saya akan memperkenalkan Dr. Daniel. Dia adalah seorang psychiatrist, okay, yang selalu berkhidmat di Hospital Queen Elizabeth I, okay, yang banyak mengenai kes pelajar yang tertekan itulah. Okay. So dan seterusnya adalah Miss Alicia. Dia merupakan seorang pelajar di University Malaysia Sabah. Okay. So nanti dia akan berkongsi dengan pengalaman dia lah. Okay, Miss Alicia. Ya, betul. Okay. Dan seterusnya adalah Puan Fiona lah, yang merupakan seorang ibu yang telah menghadapi isu dengan anaknya. Dan seterusnya adalah seorang cikgu lah, dia adalah Encik Brandon. Dia adalah seorang cikgu di Papa High School dan telah menghadapi beberapa kes dan juga sentiasa menghadapi dengan pelajar lah. Dan seterusnya adalah pakar-pakar kaunselor, iaitu Puan Kak Ija. Dia selalu membantu pelajar yang sedang menangani masalah mental. Okay. So seterusnya saya akan bercakap selamat datang lagi lah kepada semua peserta kami. Thank you. Dan seterusnya marilah kita mulakan perbincangan hari ini dengan memahami sejauh mana serius isu inilah. So pertama saya mahu tanya Dr. Daniel lah. Okay. Bolehkah Doktor jelaskan faktor utama yang menyebabkan tekanan akademik boleh menjadikan pelajar ni membawa kepada bunuh diri? Okay. Hello everyone. Hello. Hello, Doctor. Again, thank you Mr. Pang, our moderator today. So, my name is Dr. Daniel. So, ni dah masuk tahun ke-8. Saya berkhidmat di HQA 1 sebagai bekerja di Department of Psychiatry lah. And then, kalau kita nak discuss tentang faktor kenapa academic stress ni boleh menyebabkan pelajar ni bunuh diri, jadi kita kena faham kita punya fisiologi badan ni. So, kalau dalam badan manusia ni, kita ada beberapa bahan kimia lah. So, I think semua orang tahu yang kalau bahan kimia yang dalam yang bagi brain function ni, macam contohnya serotonin, dopamin seperti tu. Jadi apabila bahan kimia ni dia ada chemical imbalances in our brain function, jadi ketidakseimbangan benda ni dia akan negatively affect our function otak lah. So apabila confusion otak ni dia jadi lapuk, so our mental resilience ni dia akan jadi lemah lah. So it will cause students dia ada tendency, kalau dia ada stress, academic stress for example, dia akan cenderung untuk bunuh diri. Jadi saya lebih suka menggunakan model transactional model of coping and losing. For example, kalau kita tengok recently case yang dekat UPM ada student dia commit suicide sebab academic stress, and kalau kita tengok news tu dia decide untuk bunuh diri lah sebab dia stress dengan dia punya keputusan peperiksaan. Jadi kalau saya biasanya berhadapan dengan case students yang ada tendencies untuk membunuh diri, jadi saya akan gunakan transactional model ni lah. Jadi untuk kita boleh faham, transactional model ni means that kalau seorang students tu dia fail to cope with academic stress effectively,
Jadi benda ni dia akan mengganggu mental resilience diorang. So kalau diorang rasa diorang gagal untuk cope dengan diorang punya stress apabila berhadapan dengan academic pressure ataupun berhadapan dengan assignment ke and so on tu, jadi model ni dia akan briefly explain why students tu dia akan rasa, dia akan cope, dia akan berfikir kenapa bunuh diri tu adalah the best way untuk cope dengan diorang punya perceived failure. So biasanya kalau saya akan gunakan pendekatan tu lah untuk saya faham. Means kalau students datang lah untuk kalau diorang nak buat mental health screening ke ataupun diagnosis tentang symptoms bunuh diri ke. And then ada satu lagi, kalau kita bercakap dengan medical perspektif, kalau kita perasan, kalau kita tahu dalam body kita ni ada HPA axis. Jadi HPA axis ni kalau dia release kan atau dia merembes lah satu hormon yang kita panggil cortisol. Jadi kalau cortisol ni kalau dia rembes secara prolong ataupun secara berlebihan, dia akan menyebabkan brain function kita ni jadi itulah orang cakap biol. Kalau orang biasa cakap biol lah. Jadi kalau cortisol hormon ni dia dirembeskan secara berlebihan, dia akan menyebabkan brain function kita ni jadi tidak sihat lah. So that's why kalau student dia mempunyai rembesan kortisol yang tidak seimbang ni ataupun secara berlebihan ni, biasanya dia orang akan prone to suicidal ideation lah, especially kalau dia orang ada cope dengan academic stress. And ada beberapa model lain lah, contohnya macam diagnosis stress model. Biasanya kalau saya gunakan diagnosis stress model ni, biasanya kalau students dia mengalami academic stress, biasanya student ni dia ada vulnerabilities. Jadi kalau dalam istilah medical ataupun psychiatrist biasa guna, and I think counselors and psychologists will also use this model. Jadi diagnosis ni merujuk kepada vulnerabilities. Jadi each one of us, kalau kita ada vulnerabilities, kalau dalam konteks podcast kita hari ni students lah, kalau students tu dia berhadapan dengan academic pressure, academic stress, biasanya dia orang ada vulnerabilities lah. Jadi vulnerabilities ni mereka akan interact dengan dia orang punya environmental stresses. So in terms of our discussion today, academic stress lah. Jadi academic stress tu adalah dia orang punya environmental stresses. Jadi biasanya orang yang vulnerabilities ni, mental resilience dia orang akan jadi lemah lah. So that's why kalau model ni explains that kalau orang tu ada mental resilience yang tidak berapa bagus macam orang lain, diorang akan rasakan kenapa suicide ni adalah the best way untuk cope dengan diorang punya academic stress. Saya situlah penjelasan brief yang saya boleh jelaskan. Baik, terima kasih kepada Dr. Din yang agak menarik juga lah, ya kan. So kepada tadi kan doktor dah bilang dengan yang macam ada case di UPM. Lepas tu saya juga lah di beberapa hari ini saya juga dengar case yang macam di China kan, ada seorang anak perempuan dan dia dapat full mark, dia dapat A, terus dia lompat, pop, mati. Lepas tu ibu dia tengok, oi, ibu ikut pop, mati lagi. Lepas tu, nah, kalau ayah dia nampak lagi ikut juga, dia jom lompat lagi. So satu family mati juga situ. Okay. Disebabkan anak itu tidak dapat full mark. Okay. So kalau kepada yang seperti macam Dr. Dini bilang kan, yang tindakan balas kimia dan otak yang tidak seimbang akan mungkin membawa mereka kepada suicide diri kan. So saya rasa kalau kepada keadaan ini, apa macam bantuan atau peranan kepada doktor psikiatrik ini akan untuk membantu pelajar menghadapi masalah stres dalam pembelajarannya. Okay. Jadi secara general, kalau seseorang tu dia nak buat mental health screening, for example kalau dia rasa dia depressed, kalau dia rasa dia stress, ada chronic stress or anxiety, they are welcome to do so. Kalau dia orang boleh pergi dekat mana-mana klinik kesihatan, klinik kesihatan awam ke, klinik kesihatan private ke, ataupun kalau dia orang university students, dia orang boleh pergi buat medical check up dekat pusat perubatan universiti masing-masing lah, and it's free of charge. Biasanya kalau dia orang nak pergi dekat counter tu, dia orang boleh tanya lah dia orang nak buat dust test, ataupun before dia orang pergi nak buat medical check up pun dia orang dah boleh buat dust test sendiri lah dekat rumah. Jadi apa tu dust test? Dust test ni dia ada satu ujian depression, anxiety and stress lah, indicator. Jadi dia ada 12 soalan, dia ada lebih dari itulah. So it depends on the students lah, dia nak isi yang satu. Jadi boleh je bawa borang tu jumpa mana-mana klinik kesihatan lah. And then bila nurse ataupun diorang akan di-refer kepada general doctor lah terlebih dahulu.
Jadi general doctor tu dia akan buat assessment. So in case kalau ada menunjukkan severe symptoms of depression ke ataupun dia ada tendensi untuk membunuh diri, jadi student ni tadi dia akan dihantar pergi dekat psikiatrik untuk perawatan selanjutnya. So kat situlah macam psychiatrist dia akan buat thorough assessments, and kalau dia akan buat diagnosis lah, and depending on the severity of the cases, kalau memerlukan medications kita akan prescribe ubat. And then so on kita akan buat brief counseling sessions, tapi biasanya counseling sessions ni kita akan refer kepada counsellors. Baik, so terima kasih kepada Dr. Tina tentang kamu menjelaskan tentang peranan dari sudut psikiatrik ni. Api-api sudah keluar ni. Ya. Iaitu selepas diagnosis, psikiatrik akan memberi ubat dan counseling lah. Dan counseling akan memberi kepada kaunselor macam Puan Khadijah juga lah. So tadi kami sudah dengar dari sudut seorang pakar doktor psikiatrik kan. So sekarang mungkin kami Bu Anjo kepada Miss Alicia yang dari sudut belajar yang punya pengalaman dalam pembelajaran lah. Okay. So kepada Miss Alicia, bolehkah kamu share tentang sebagai seorang pelajar lah, bagaimana kamu tekankan akademik mempengaruhi kehidupan kamu? Okay, terima kasih Mr. Pang. Okay, semua nama saya Alicia Lazaro. Saya merupakan pelajar dari UMS tahun 3 lah. Okay, di sini saya mau ceritakan macam saya punya pengalaman lah, macam mana yang tekanan akademik ni mempengaruhi kehidupan saya. Jadi saya mengalami tekanan ni dalam mendapatkan markah tinggi lah. So tekanan ni dia mempengaruhi saya sampai saya mengalami insomnia, depression, stres yang melampau. Sebab saya ni masa tu saya belajar macam tidak berhenti. Saya belajar non-stop. Lagi-lagi kalau waktu exam. Jadi terdapat satu saat tu saya macam merasa macam tidak mampu mau bertahan. Sebab macam saya rasa macam mau explode sudah macam masa tu lah. Jadi saya boleh bagi contoh masa tingkatan 5. Kita semua masa tu buat persediaan untuk peperiksaan SPM kan. Okay, saya pun masa tu saya buat persediaan untuk peperiksaan SPM lah. Jadi masa saya buat persediaan tu dia betul-betul mencabar saya punya mental dan fizikal. So masa tu saya sering menghabiskan masa berjam-jam belajar lah sampai lewat malam. Sebab saya takut saya ni masa SPM tu saya gagal. Walaupun subjek tu mungkin senang untuk semua orang, tapi saya takut juga mau gagal untuk subjek tu. Jadi ada kalang tu masa tu saya hanya tidur 2 hingga 3 jam je. Jadi perkara tu dia menyebabkan saya mendapat insomnia lah. Jadi bukan pasal saya punya tidur dah, saya punya pemakanan pun masa tu tidak teratur. Ada kalang saya macam makan, macam saya dipanggil makan, saya bilang nanti dulu, saya belajar dulu. Tapi lepas tu saya bila saya lapar, masa saya makan tu pun waktu subuh. Kalau makan subuh-subuh tidak sihat kan, macam itu. Okay. Itu waktu masa sekolah menengah. Jadi waktu time university, saya sangka saya punya stres tu hilang atau macam terus berkurang. Tapi makin bertambah pula saya punya stres. Sebab tiba-tiba waktu saya masuk university, saya macam terkejut lah, macam tiba-tiba ada persekitaran baru, lepas tu ada kawan-kawan baru. Lepas tu yang paling macam saya macam terkejut adalah dia punya assignment. Macam bagi saya dia macam culture shock sia. Sebab kalau dulu sekolah menengah setiap hari ada homework, and then the next day kena hantar kan, kena hantar. Tapi assignment tidak. Kalau assignment ni memanglah dibagi, dan tapi hantarnya macam lama-lama. Tapi macam dia punya struktur untuk buat essay tu macam susah bah untuk saya lah. Okay. Jadi pernah satu kali ni saya stres gara-gara yang assignment tu. Sebab dia punya assignment, dia punya due date dekat. And masa tu juga dia merupakan yang minggu exam. Jadi dua-dua perkara ni dia membuat saya punya tekanan ni yang sangat-sangat tinggi. Sebab satu, saya kena fokus untuk menghantar yang assignment tu. Satu lagi, saya mau belajar untuk, macam saya kan takut mau gagal, jadi saya mau belajar, saya mau do the best kan. Sebab why saya rasa pressure, sebab saya ni jenis yang mau jadi yang terbaik. Sebab macam saya ada pegang satu istilah ni yang I want to be the best among the best. Sebab saya
yang saya betul-betul takut juga. Saya takut juga mau jadi seorang yang failure, sebab saya takut saya macam not good enough, yang saya ini seorang pelajar yang pandai, cemerlang begitu. And saya pernah takut untuk mau mendapatkan grade B. Kalau saya nampak grade B, saya macam jadi anxiety, yang macam fobia. Saya nampak B je saya takut begitu. Saya mesti nampak A macam begitu. Okay. Dan masa tu juga saya pernah juga macam terfikir macam mau bunuh diri lah. Macam cara macam saya fikir mau bunuh diri ni, saya buat self harm begitu. Saya buat di tangan, saya buat di kaki, saya buat di bagian badan saya lah. Tapi sekarang saya tidak buat sudah lah. Sekarang saya waras sudah. Tapi bila saya fikir balik macam, gilanya, macam bodoh lah, kenapa saya buat begitu lah. Tapi sekarang saya tidak buat sudah lah. Sebab masa tu macam kamu pernahkah kamu rasa stres sampai kamu macam punya tenaga tu macam hilang begitu kan? Macam diri kamu pun macam hilang. Masa tu lah macam, sebab itulah saya macam buat self harm. Sebab pada masa tu saya punya tenaga macam hilang, saya punya diri pun macam saya punya self macam hilang lah. Tapi walaupun masa tu macam agak lama lah saya macam menghadapi masalah ni. Jadi walaupun saya macam mengalami masalah yang tekanan ni, saya cuba juga macam mengatasi masalah ni lah. First kali saya mengaturkan jadual saya dengan teratur lah. Macam contohnya kan ada kuliah sama tutor, jadi saya susun lah ikut jadual Isnin, Selasa, Rabu, Kamis punya kelas kan, dengan sekali dengan tutor. Jadi dalam masa-masa yang free, yang macam 1 jam atau 2 jam free tu, di situ saya try buat assignment yang perlu dihantar lah. Jadi kalau saya sudah siap, jadi kalau saya balik rumah, saya boleh mandi, makan, lepas tu tidur pun saya rasa cukup sudah untuk nanti kan mau rehatkan cukup. Okay. Untuk cara yang kedua, di mana saya belajar untuk mengutamakan tugasan yang hampir dengan dia punya due date. Jadi yang ini saya buat to-do list. Jadi yang di to-do list tu kan saya selalu buat kalau hari Sabtu dan Ahad. So hari Sabtu Ahad kita selalu free kan. Jadi setiap Sabtu Ahad saya buat yang list tu, yang mana satu kerja lagi saya belum buat, saya buat. Tapi saya tidak push diri saya lah untuk buat laju-laju yang to-do list ni. Saya suruh saya punya diri macam buat slowly. At first saya sangka saya tidak macam dapat tick untuk semua saya punya list. Tapi last time malam sudah, baru saya sedar yang semua list tu saya dapat buat juga walaupun saya buat slowly. Dan dan last kali saya mengamalkan teknik-teknik pengurusan yang stres tu, iaitu senaman. Senaman ni saya bukan macam yang pergi gym yang angkat-angkat semua tu. Ini saya time macam petang-petang. Ya, yang petang-petang saya macam berjalan di luar. First saya jalan. And then second, saya mengamalkan teknik pernafasan dalam, di mana saya tarik nafas, hembus, tarik nafas, hembus. Okay, itu sajalah dari saya lah. Baik, terima kasih kepada Miss Alicia. Kamu share tentang kamu punya tekanan yang dari dulu SPM kan? Ya. Dan cara kamu untuk mengatasi stres tu lah. Okay? Ya, betul. Boleh dapat seperti macam work life balance lah dalam kamu punya cara untuk mengatasi tekanan tu kan? Ya, betul. So, bolehkah tahu kelulusan kamu semasa SPM? Very nice. SPM saya kredit semua lah, tapi saya dapat 2A je lah. 2A. Tapi saya dapat A, B, C begitu. A, B, C. Ya. Tapi bagi kamu okey lah. Okey, bagi saya lah. That's why saya masuk time university, saya makin stres. Saya punya stres dari macam begini lagi ya. Sebab dia punya akademik lain kan. Ya. Sudah ni. Okay, baik. Tapi kamu adalah mempunyai cara yang baik untuk mengatasi tekanan kamu kan? Ya, betul. Saya agak gembira lah boleh nampak kamu dekat sini lagi kan? Ya. Ya, bisa juga begitu. So, seterusnya tadi kami dengar dari sudut belajar kan? Ya, betul. So, seterusnya kami mungkin boleh dengar dari sudut yang mungkin orang yang paling rapat dengan pelajar. Saya rasa adalah keluarga kan? So, mungkin dari sudut ibu, ya seorang ibu Puan Fiona. So, bagaimana Puan melihat tekanan akademik mempengaruhi anak-anak kamu yang comel itu? Oke, terima kasih Mr. Pang. Sedikit latar belakang dari saya, nama saya Fiona Joy Jeffrey Philip.
Dan sekarang nih saya mempunyai satu anak lah. Dan tahap pendidikan saya nih selepas SPM saja. Sebab lepas SPM tuh terus saya kawin. Dan disebabkan perkara itu, saya letakkan harapan yang tinggi dengan anak saya. Sebab saya pun tidak mau dia jadi failure macam saya. Dan perkara ini saya rasa buat dia tertekan lah. Dan saya boleh nampak yang dia nih jadi murung, lepas tu hilang minat untuk buat sesuatu yang dia pernah suka dulu. Contohnya dulu dia suka main badminton lepas pulang sekolah. Tapi sekarang nih, lepas saya pressure dia untuk dapat markah yang tinggi dulu, baru dia boleh pergi main badminton. Boleh dikatakan yang minat dia tuh sudah hilang. Dan perkara ini membuka mata saya untuk lebih mendengar dan pahamlah perasaan anak saya tuh. Jadi saya rasa saya perlu belajar untuk memberi sokongan emosi dan daripada pressure orang untuk mendapatkan markah yang tinggi. Jadi itulah dari saya. So terima kasih kepada Puan Fiona juga lah. So dari dengar Puan Fiona punya anak suka main badminton juga kan? Iya. So kalau ada masa depan kamu akan ikut dia pergi main kah? Tidak. Tidak. Iya. Kenapa? Saya lebih suka main TikTok. Lagi muda kamu main TikTok lah. Sudah ikut trend juga loh. Iya. Wah bagus ibu ini. Ada ikut TikTok anak kamu kan? Bagus lah ini anak. Ini ibu adalah bagus nih. So kalau bagi saya lah, selepas saya dengar daripada apa yang dikongsikan daripada Puan Fiona kan, saya rasa sangat tersentuh hati saya lah. Okay? Sebab kasih sayang Puan Fiona ini kan sangat menunjukkan kasih sayang seorang ibu kepada anaknya yang tulus dan ikhlas lah. Okay? Saya rasa semua syok-syok yang sedang mendengar ini kan akan menangis sudah lah selepas mendengar perkongsian daripada Puan Fiona ini kan. Iya. So terima kasih sekali lagi kepada Puan Fiona. So tadi kami sudah dengar daripada sudut seorang pelajar, dari seorang dokter, dari seorang ibu kan. So seterusnya kami mungkin boleh dapat pandangan daripada seorang cikgu, yaitu Cikgu Brandon lah, yang tiba Papa High School kan. Ya. So bolehkah saya tahu daripada Encik Brandon ni sebagai seorang guru lah, bagaimana kamu mengesankan jika seorang pelajar itu mengalami tekanan? Pertama sekali terima kasih moderator kita Jepang. Sebelum itu saya ingin memperkenalkan diri saya dulu lah. Nama saya Brandon Krismarinos dan saya merupakan seorang guru di sebuah sekolah di Papar, yaitu Papar High School. Jadi terdapat beberapa tanda-tanda lah yang saya dapat lihat kalau saya dimasuk dengan pelajar itu dia benar mengalami tekanan dari segi akademik dia lah. Oke. Yang pertama sekali dari segi tingkah laku dia. Dari segi tingkah laku ini saya dapat lihat yang dia pelajar sini dia mengalami perubahan tingkah laku yang sangat ketara lah. Sebagai contoh ada salah satu student saya ini dulu dia merupakan pelajar yang orang bilang aktif secara akademik ataupun secara suka, tapi tiba-tiba dia macam pendiam, dia tiba-tiba macam murung. Lepas itu ada juga student yang dulu dia macam chill, tenang, macam itu. Tapi tiba-tiba kan dia macam dia jadi lebih sensitif, dia jadi cepat marah, jadi macam apa orang bilang dia lebih sensitif lah. Jadi dia macam di sekolah tuh masa tuh dia boleh dikatakan macam setiap minggu macam dia ada pergaduhan lah, pergaduhan itu semua nama dia saja yang naiklah masa itu. Jadi itu ya dari tanda yang pertama. Oke, untuk yang kedua dari segi akademik. Dari segi akademik macam yang saya cakap juga tadi, student saya yang tadi tuh yang prestasi dengan akademik yang dia aktifkan, dulu dia merupakan pelajar cemerlang setiap tahun dia yang satu, tapi tiba-tiba dia punya dia punya keputusan tuh macam dia drop tuh dia bukan yang drop macam apa orang bilang yang sedikit. Ini jatuh sedang drop yang jauh kita boleh nampak lah dengan prestasi akademik gitu. Terus yang ada juga student saya yang macam apa yang dulu dia selalu on time juga, dia dapat tugasan dia on time. Lepas itu tiba-tiba saya notiskan yang dia punya
apa dia punya perilaku kan macam dia tunda-tunda antar punya tugasan yang saya kasih, terus dia kadang-kadang dia tidak kasih siap, terus dia macam banyak alasan lah dia kasih sama saya. Terus yang tanda yang ketiga dari segi fisikal dan juga emosi lah. Oke, dari segi fisikal nih kita dapat lihat yang pelajar nih dia macam kelihatan letih, dia kan pernah lesu semua kan. Terus saya juga macam saya ini rapat sama semua student, jadi saya dapat pastilah. Terus semua student pun dia ada juga yang mengadu sama saya yang orang ini sakit kepala, sakit perut, ataupun orang memiliki masalah tidur lah, di dalam pasti orang tidur telat, sama ada juga tanda-tanda yang saya dapat lihat yaitu tanda-tanda kebimbangan. Sebagai contoh dia gelisah dan juga dia selalu macam gigit kuku lagi, gigit barang, gigit kuku, gigit buku, gigit pen, gigit pensel, macam itu macam begitu. Itu cara saya mau kenal pastilah jika seorang pelajar tersebut dia mengalami tekanan dari segi akademika apa saja lah. Ya begitu. Menarik juga, menarik betul Ya. Yang tentang macam kamu pernah dengar atau pernah lihat daripada anak murid kamu lah. Iya. So semasa kamu mengenal pastilah mereka mengalami tekanan akademik ni, macam apa pendekatan yang kamu akan untuk gunakan untuk membantu murid yang sedang menghadapi stres yang sangat-sangat teruk. Oke, pertama sekali saya akan create atau mewujudkan suatu persekitaran yang selamat dan juga mesra antara saya dan juga semua pelajar lah. Tujuan dia untuk memastikan pelajar itu dirasa selesa dengan saya lah, dan juga tidak supaya tuh student dia tidak rasa gap lah antara saya dengan dia, antara guru dan pelajar lah. Dan kalau dia rasa selesa, dia akan orang bilang dia tidak akan mempunyai rasa malu lah untuk ataupun perasaan yang ragu-ragu untuk sharingnya masalah dengan saya. Itu pertama sekali lah yang saya buat. Oke, untuk pendekatan pula ada beberapa pendekatan lah yang selalu saya selalu saya pakai lah untuk tolong saya student ini. Yang pertama sekali saya akan bercakap secara pribadi, secara personal lah dengan semua student yang saya dapati memiliki masalah tekanan. Oke, biasanya saya akan panggil orang di office saya lah. Lepas itu saya akan bawa dia berbincang lah secara santai saja. Secara santai, lepas itu kalau saya rasa macam student ini macam boleh sudah nih. Jadi di situlah saya akan start tanya-tanya soalnya sebagai contoh macam apa perasaan dia hari ini, apa masalah yang dia alami kah, ataupun itulah berkaitan dengan dia punya masalah lah. Oke, itu yang pertama. Yang kedua saya akan mewujudkan keseimbangan lah. Saya akan kasih seimbang antara akademik dan juga activity. Oke, dimana saya saya ini jenis yang boleh dikatakan seorang murid yang berhati lah. Terus ini saya tidak mau kasih beban semua pelajar. Jadi di sini saya akan kasih, kalau saya bagi tugasan kan, macam kalau biasanya tugasan individu ini kan macam boring. Tugasan individu ini macam boring, jadi saya akan buat satu tugasan yang secara berkumpulan lah, di mana tugasan berkumpulan yang saya akan berikan ini bertujuan untuk supaya student itu dia tidak rasa bosan kalau dia mau buat tugasan. Oke, lepas itu saya juga akan kasih beri pilihan tugasan berdasarkan kepada minat semua pelajar lah. Oke, itu yang kedua. Yang ketiga saya akan berkomunikasi dengan ibu bapak pelajar dan juga konselor lah. Oke, ini saya akan buat kalau saya dapati situasi student saya itu macam teruk sudah. Kalau saya rasa teruk sudah, saya akan pergi jumpa dengan ibu bapak student tersebut lah.
saya akan jumpa dengan beberapa student tersebut untuk membincangkan masalah mengenai tekanan yang dialami, masalah apa saja masalah yang dialami oleh pelajar ini. Lepas itu saya akan rujukkan student ini kepada konselor sekolah. Iya, Konselor konselor sekolah. Oke, jadi dengan kerjasama antara saya sendiri sebagai guru, ibu bapak dan juga konselor sekolah itu dia akan dia mampu untuk bantu pelajar yang mengalami masalah ini. Terus yang keempat, yang last nih, saya juga akan mengajar macam Miss Elisa tadi, saya juga akan mengajar beberapa teknik lah ataupun kaidah yang boleh digunakan untuk yang boleh digunakan oleh pelajar untuk menguruskan punya masalah. Sebagai contoh macam yang Miss Elisa cakap tadi, buat jadwal, buat to-do list, terus belajar teknik-teknik untuk kasih relax napasan ke apakah macam begitulah. Kalau saya rasa macam itu saja kalau setakat nih yang kaidah-kaidah yang saya ambil untuk bantu saya mempelajari. Baik. Terima kasih kepada Encik Brandon lah tentang pendekatan yang kamu kongsikan. Saya rasa adalah sangat praktikal dan membinakan Jamila. Okay. So pakar-pakar atau Miss Elisa atau Puan Fiona adalah. Okay. So kalau bagi Encik Brandon kan, mungkin apakah message yang penting kamu akan mahu sampaikan kepada pelajar-pelajar yang sedang menghadapi tekanan yang akademik? Okay, jadi message saya untuk siapa-siapa sajalah student kah, orang-orang kah di luar sana, saya mau cakap yang kamu tuh tidak sendirian, kamu tidak berseorangan. Jadi kalau kamu ada masalah kah, ataupun kamu ada mengalami tekanan kah, jangan lupa untuk jangan simpan itu masalah tuh untuk diri kamu saja. Kalau boleh kamu kasih share kamu punya masalah, kamu kasih share. Orang bilang kalau masalah tuh boleh dikongsi, buat apa simpan sendiri. Ya, baik, terima kasih kepada Encik Brandon. So kalau dalam show kami adalah mempunyai pelajar-pelajar dari sekolah kamu lah. Mungkin boleh show itu boleh mencari Cikgu Brandon ni untuk mengeluarkan tekanan kamu lah. Okay? Sebab Cikgu Brandon ni dia sangat pening hati juga lah kan. Dia akan tolong kamu lah. Okay? Releasekan stres. Okay? So terima kasih kepada Encik Brandon lah. Okay. So seterusnya mungkin tadi kami telah dengar daripada beberapa sudut kan. Seterusnya mungkin kami akan dengar dari sudut dari pakar kaunselor kita, iaitu Puan Puan Khadijah. Ya. Terima kasih Bang. Okey, seperti yang semua tahu, peranan konselor ni adalah membantu pelajar memahami perasaan mereka dan memberikan alat yang sesuai lah untuk menguruskan tekanan. Berdasarkan pengalaman saya yang lalu, tekanan akademik sering bermula apabila pelajar gagal mengimbangi antara keperluan belajar, aktiviti sosial dan keperluan rehat mereka lah. Terdapat beberapa langkah yang boleh diambil oleh pelajar, ibu bapa dan pihak sekolah untuk mencegah masalah ini daripada menjadi teruk. Okey, yang first yang saya selalu tekankan adalah membina kesedaran dan komunikasi terbuka. Di mana saya selalu tekankan bahawa kesihatan mental ni sama pentingnya dengan kejayaan akademik kita lah. Langkah pertama ialah membina kesedaran dalam kalangan pelajar dan ibu bapa. Pelajar perlu tahu bahawa meminta pertolongan tu tindakan berani, bukan kelemahan. Sebab kebanyakan pelajar kita yang kita boleh lihat, mereka suka pendam perasaan dorang. Mereka suka pendam masalah dorang. Even banyak masalah dorang pun dorang pendam. Sebab dorang fikir dorang macam boleh handle benda tu. Sampai satu tahap mereka tidak boleh handle, mereka tidak bagi tahu orang lain juga. Jadi dorang leading dorang punya diri tu pergi suicide. Dorang rasa itu benda yang paling dorang boleh lakukan lah. Okey, yang kedua adalah sisi perbualan terbuka seperti yang Cikgu Brandon buat. Dia berkomunikasi dengan pelajar dia. Di sini dia mampu untuk menghapuskan stigma lah terhadap konseling dan perawatan psikologi. Yang kedua, kita boleh mengajarkan kemahiran pengurusan stres dan masa, di mana teknik pengurusan stres ini berkesan untuk membantu pelajar mengawal emosi mereka. Seperti yang student kita buat, Miss Alicia buat, dia buat teknik pernafasan mendalam atau meditasi ringkas yang boleh membantu dia menenangkan minda dia lah. Yang itu saya ucap congrats. So kamu tahu macam mana kamu handle kamu punya
stres dan kamu cari cara untuk handle benda itu lah. And then pelajar pun perlu mempelajari kemahiran pengurusan masa, macam buat jadwal belajar yang realistik dan memasukkan waktu rehat yang mencukupi lah. Baik, so terima kasih kepada Puan Khadijah juga lah. So kita ni sama mau tanya Miss Alicia, kamu di UMS kamu seorang pelajar psikologi atau kerja sosial kah? Ya. Oh patutlah kamu ada ilmu ini untuk mengatasi kamu yang itu stres kan. Ya, so saya pun boleh cadangkan dengan stres short kami lah, okay? Bolehlah kamu bagi belajar sikit itu psikologi untuk tolong kamu sendirilah lepaskan stres sikit ya. Ya, okay lah, kita teruskan. Okay. So dengan tadi Puan Khadijah terus telah memberitahu tentang macam apa yang dilakukan oleh kaunselor, suggestion juga lah. So bagaimana sebagai seorang kaunselor kan kamu menangani dengan kes yang di mana pelajar sudah berada dalam keadaan yang serius lah, tekanannya yang sangat teruk, yang sangat serius dan punya tanda-tanda yang sangat boleh tahu lah dia adalah stres sangat teruk lah. Macam mana kamu untuk menangani kes yang begini? Oke, dalam kes-kes yang lebih serius, langkah segera perlu diambil. Di sini saya ada bagi 3 langkah, yaitu yang pertama, saya akan buat penilaian kesehatan mental. Saya akan melakukan penilaian mendalam untuk memahami tahap tekanan student itu dan risiko yang dihadapi itu student lah. Tanda-tanda seperti menarik diri dari perkara macam aktiviti mereka, dorang hilang minat benda tu, and then hilang selera makan atau bercakap mengenai kematian. Dia orang sering cakap pasal mau bunuh diri begitu, sebab orang rasa macam itu je way untuk release dia punya tension tu. Itu tanda bahaya yang tidak boleh diabaikan lah. And then second, saya akan mewujudkan pelan sokongan individu, di mana setiap pelajar memerlukan pelan sokongan yang disesuaikan dengan keperluan mereka. Ini boleh melibatkan sesi konseling berkala, and then sokongan rakan sebaya mereka atau merujuk mereka kepada pakar psikiatri jika diperlukan. Dan yang terakhir, kita perlu melibatkan ibu bapa dan juga komuniti sekolah lah, sebab sokongan daripada keluarga dan sekolah adalah salah satu kunci yang paling bermakna. Saya memastikan ibu bapa faham bahwa tekanan pelajar bukan sekadar soal akademik, tetapi soal keseimbangan hidup secara menyeluruh. Ibu bapa perlu lebih peka lah dengan emosi anak-anak mereka dan mencipta ruang komunikasi terbuka di rumah. Sebab salah satu sebab juga kenapa kadang-kadang anak tidak menceritakan masalah dorang, sebab di rumah macam ibu bapa dorang sibuk bekerja, jadi dorang tidak masa untuk anak-anak mereka. Macam anak dorang tu tidak tahu mau bagi tahu masalah dorang tu dengan siapa gitu. Baik, so terima kasih kepada Puan Khadijah tentang banyak ilmu yang sangat rasanya seronok lah dan berguna kepada kami juga lah. So terusnya kami akan mengucapkan terima kasih kepada semua pihak-pihak yang telah sharekan tentang macam banyak pandangan atau pengalaman yang berguna dan boleh menolong sangat-sangat kepada setiap orang lah. Okay, so yang akhir-akhir ini saya akan menanya saya akan mau tanya Puan Khadijah dari sudut kaunselor kan, adakah apa mesej yang penting untuk mahu memberi kepada pelajar atau ibu atau dari sekolah juga? Okay, untuk penonton-penonton shock ni, Ya. mesej saya kepada mereka adalah anda lebih kuat daripada yang anda fikirkan. Sebab tiada salah kita minta bantuan orang lain kalau kita ada masalah. Jangan keep benda tu sendirian je. Hidup adalah tentang keseimbangan dan kegagalan hanyalah sebagian daripada proses pembelajaran kita. Kepada ibu bapa, berikan sokongan tanpa syarat dan lebih penting lagi luangkan masa untuk mendengar anak-anak anda lah. Jangan biarkan mereka berasa bersendirian dalam perjalanan hidup mereka ni. Sejak. Baik, terima kasih kepada Puan dan Doktor juga dengan Encik Brendan yang cukup memperingati dan Miss Alicia dan Puan Fiona juga lah. So yang akhir-akhir ini perbincangan kita hari ini akan tutuplah dan juga memberi banyak pandangan yang berharga lah. Okay, saya terima kasih kepada semua pihak dan kita akan biarkan terima kasih kepada pendengar kita yang shock inilah. Okay, so yang akhir ini semoga perbincangan ini memberikan kesedaran kepada pendengar kita yang tentang penting sokongan emosi dan keseimbangan lah dalam mengajar
kejayaan akademik lah. So jangan lupa untuk menjagakan kesihatan mental kamu dan juga orang yang kamu sayang di sekeliling kamu lah. Okay. So di last ini, okay, setengah last sudah kan? Ya. So yang semua sedang mendengar ni, jangan kamu lupa yang paling penting, yaitu kamu perlu like and subscribe our channel. Okay, jangan lupa lah share. Okay, so podcast short ni sampai sini dan kita akan jumpa lagi di episod yang ke-11 nanti. Thank you.